Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak buat majlis perasmian Citra Hall lah. Citra Hall ni Dewan Citra lah. Nama dia Citra sebab Abang Syah yang namakan. Dia suka sangat nama Citra, Citra, Citra. Dia punya IG pun kreatif lah kat Citra. So, Dewan ni bernama Citra Hall. So, Dewan ni nak kahwin boleh, annual dinner ke, apa-apa ke, boleh roja je, okay? So, kepada yang baru masuk tengok YouTube channel Aki Zulkifli, jangan betul like, subscribe, turn on notification, ting, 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 ting. Okay, sekarang ni Aki dekat bahagian luar and majlis pun dah nak start. And dekat belakang ni ada kambing. Orang ni tengah potong-potong kambing, tengah masak-masak kambing. Wah, ni kambingnya. Ada yang dah siap. Dah siap ke ni? Tada! Ada roti. Lepas tu ada apa lagi? Tada! Ni apa benda ni? Bawang koslo, eh? Koslo. Oh, koslo. Koslo. Okay. Perasan. And then, last kali ada kambing. So, kita ada seko je kambing. Sebab family Akhil kata, tak ada kambing, dia malah nak datang. So, Akhil, order lah seko kambing je. Dia orang nak makan-makan kan. Apa yang sedap sangat lah kambing ni pun tak tahu. So, jom. Akhil nak tunjuk dekat bahagian dalam. Kita tunjuk sikit-sikit. Sebenarnya Akhil tak boleh masuk lagi tau kan. Kan, Akhil dengan Abel sekarang ni. Abel akan jadi Akhil punya, apa? Cameraman sekali. So, kejap lagi korang akan tengok lah kat dalam dia. Akhil mungkin banyak voice over je. Sebab dekat dalam bising, ada lagu lagi. So kita tengok sikit-sikit je. Dah ramai dah orang datang. Sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin sekalian, selamat datang kepada anda semua. Terima kasih saya ucapkan kepada anda. Okay, so kejap lagi Aki sambungkan balik eh. Lighting pun macam tak seberapa kan. So, kita jumpa kejap lagi. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersama di Citra Event Hall. Sekarang ni Akil duduk dekat sebelah Akil lah. Adik tu nama Akil juga. Lepas tu mama papa dia. And then Akil tengok lah persembahan adik-adik Tafiz ni. Adik Tafiz ni dia orang buat marhaban. Lepas tu ada baca-baca doa yang korang tengok tu. Alhamdulillah. Seronok tengok dia orang buat persembahan. Tengok ni ramai orang. Penuh. Untuk sesi potong rambut kita saksikan bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan pada sekalian, para hadirin sekalian. Dipersilakan. Untuk sesi potong rambut eh. Alright. Satu, dua dan tiga. Alhamdulillah. Okey, sekali lagi. Alright. Satu, dua dan tiga. Okey tuan-tuan.
Terima kasih Cik Akiz Gilpi, persilakan. Alright, boleh tak tuan-tuan dan puan-puan, kita sekali lagi beri tepuk tangan paling kepada untuk Citra Imran Hoss. Alhamdulillah, sukses sudah. Saat-saat kita nantikan iaitu peresmian dan yang pembukaan Citra Imran Hoss yang pastinya menyediakan pelbagai pakej untuk meraihkan pasangan raja sehari dan juga pelbagai majlis yang akan diadakan di Citra Event Hall. Mungkin pada tuan-tuan dan puan-puan pada sekalian yang mungkin tertanya-tanya macam mana nak bagi pakej-pakej, boleh tengok flyers yang ada kat video tu ataupun. Okey, lepas tu semua orang tengah makan, sambil-sambil tu ada persembahan tarian. Aku main lagi adik-adik ini menari, bukan main cantik lagi. Itu ada papa, mama, lepas tu ada semua orang lah kat sini, memang ramai sangat. And ada tarapopopopom, baby Faris, ada comelnya. Okey guys, so majlis dah habis. Akil tak sempat langsung. Hai Fatin Naimi, semua kata mana Fatin Naimi? Dia dekat Melaka, Abang Akil kat Johor. Nanti Abang Akil akan buat video lah dengan Fatin Naimi. Okay, kita buat unboxing lagi. Okay, nanti. So sekarang ni Abang sibuk. Mana baby Faris? Oh, baby Faris kat belakang. So majlis dah habis. Tengok apa sibuk-sibuk. Ni semua kau kemas tau? Tak nak. Kenapa kita nak kemas? Tak nak. Okay, Mama nak balik dah? Nak balik lah. Nah, esok dah kerja. Dapat bling-bling? Dah bling-bling? Dapat bling-bling. Main. Okay lah, penat lah. Baby, sini. Sini kat Abang. Sekali dia pap-pap. Baby, alah, kau baik-baik lu. Baby. Okay, baby. Kiss Abang. Kau buat main foto lagi. Kiss Abang. Bergatal lagi. Tengok. Alah. Oh, muah. Gatal tu. Buah. Nasib baik diingat Abang Akil lagi. Dia mula-mula macam lupa tau, menangis bila Akil dokong. Lepas tu bila lama baru dia kenal. Bila dah bagi handphone. Dia takut. Oh, baik-baik. Dah bagi handphone baru diingat. Okay, so baby pegang pula. Baby pegang kamera. Okay, cakap. Tajung. Kakung. Ni kenapa ni? Tercakar ke? Belah cionnya. Okay, so majlis dah habis. Habis nak buat apa lagi pun tak tahu. Semua budak-budak tengah main-main. Kita nak mengemas. Dah buat sepa banyak-banyak. Sebenarnya plan mula-mula tak nak ada ni tau. Lepas tu, bersepa. Dahlah, dia tak serentak. Ya, apa? Belah aku pergi. Eh, tengok gigi. Wah, gigi dua-dua hilang. Belak-belik-beluk. Dia jadi vampire macam rock. Belak-belik-beluk apa benda tu? Inilah Naimi yang dekat apa tu? Naimi apa? Inilah Naimi yang dekat apa tu? Roblox Fatin Imi eh? Fatin Imi. Tapi botak. Dia botakkan Roblox dia je. Abu Su dah kenyang makan kambing? Alhamdulillah Ustazah. Kemarin Ustazah nak datang kalau ada kambing. So Akil beli kambing untuk Ustazah Shima. Makcik Shima punya pasal dia, kita order kambing. Kalau tak ada kambing. So itu Pak dia bawa balik lagi. Nampak? Ustazah Shima. Awak panggil apa? Kat sekolah panggil ibu apa? Ibu. Wah, ada cikgu seronok. Mesti makan sedap ni dekat kating kan. Okeylah, jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Pendek saja video dia. Macam biasa, jangan lupa tolong like, subscribe, turn on notification. Bye. Kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Hey, dia pula bye-bye. Bye. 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 Bye-bye.